अरे मोहर गिरी जाना नहीं मोहर गिरी नहीं पागल चिको होते नहीं लगे देना Everyone, thank you, Mr. Potter. Number four, Baji, Jinai. Ada kecacatan yang berdeng. Baji, the last artinya nak lagi ber. Kamu nak naik dia? Angkat itu kamu nanti. Kalau kamu dah, ayo lah, dah kamu lalui mana? Hamna kita orang, hamna kita. Bir kan!
इंग्रजी शब्द Thank you.
Oh, God.